Semoga Allah Subhanahu wa taala syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan akan terus memberikan curahan rahmatnya kepada kita semua, penambahan akan nikmat-nikmatnya serta menjadikan apa jua usaha-usaha yang kita lakukan, termasuklah usaha kita menghadirkan diri di dalam halaqah ilmu atau majlis ilmu pada pagi ini, walaupun sekadar melalui alam maya atau kita namakan sebagai kelas online live. Semoga dengan kesyukuran kita, in whatever situation we are in now, dalam apa juga keadaan yang kita sedang berada, kita harapkan dengan kesyukuran itu Allah akan tambah lagi. Maybe next time it can be better. Ada lagi kenikmatan-kenikmatan yang akan Allah tambah lagi dalam majlis ilmu kita ini. Dan kita harapkan juga daripada kesyukuran kita, semoga Allah SWT akan terus memberikan curahan rahmatnya kepada kita, kepada ahli keluarga kita, sama ada yang bersama dengan kita kan, ataupun yang tidak. Kebaikan-kebaikan di dunia, dan lebih lagi kita harapkan semoga Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kita yang terbaik untuk kita di akhirat nanti. Okay? Ya, semua apa khabar semua? Baik, sihat, dah sarapan, atau mungkin hari ini hari Khamis ada yang berpuasa, dan walaupun ada yang sudah menyempurnakan puasa 6, kita masih lagi dalam bulan Syawal, walaupun dah sampai hujung-hujungnya. Bagi yang belum menyempurnakan, anda masih ada masa untuk merebut ruang yang terakhir ini. Kerana sesudah ini, bila mana bulan Syawal telah berlalu, berarti habis sudah tawaran Allah Subhanahu wa taala. Dalam bulan Syawal ini, siapa yang berpuasa paling tidak pun 6 hari, tak kisah dia puasa yang wajib ke seperti qada, ataupun dia berpuasa sunat, dia berpuasa paling tidak 6 hari, dia akan dapat pengampunan daripada segala dosa-dosanya setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Dan begitu pun juga kita akan dapati betapa luasnya rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kerana Allah menyayangi kita. Allah tidak ingin untuk menyusahkan atau menzalimi kita. Setiap apa yang Allah tentukan tu pasti ada kebaikan dia. Sama ada kita nampak, kita tahu, kita dapat rasakan kebaikannya ataupun tidak. Sebagai orang beriman, kita mesti nak sentiasa yakin Allah tak akan menentukan sesuatu yang tidak baik. Allah tidak akan menentukan sesuatu yang tidak baik. Sebaliknya, apa saja penentuan dan penetapan Allah Subhanahu wa taala pasti ada hikmah di sebaliknya. Jadi mudah-mudahan dengan keyakinan yang macam tu, kita sentiasa akan terus dapat hidup dengan tenang. Bila mana kita tak ada keyakinan yang macam tu, sudah tentu jiwa kita akan menjadi tak tenang. Dan macam ada something yang unsettled kat jiwa kita. Tapi dengan keyakinan itu, keyakinan apa? Bahawa Allah tak akan menentukan apa saja, melainkan di sana pasti ada kebaikan untuk kita. Yang demikian dulu telah pun disaksikan oleh umat yang terdahulu, orang-orang beriman terdahulu. Ya?
saking yakinnya mereka bahawa Allah tak akan menentukan sesuatu melainkan pasti ada kebaikannya. Sehingga terkeluarlah daripada mulut mereka kata-kata yang direkod, yang disemadikan oleh Allah di dalam kitabnya. Itu kata-kata umat terdahulu yang berbunyi, Rabbana ma khalaqata hadha batila. Wahai Tuhan kami, Engkau tidak menentukan ini semua melainkan, Engkau tidak menentukan ini semua dengan sia-sia. Ya? Allah tak menentukan sesuatu dengan tak ada makna, tak ada maksud, tak ada hikmah, tidak. Setiap apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, semuanya ada hikmahnya. Ya? Nah, para pelajar, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, pada hari ini insya-Allah kita akan menyambung. Saya katakan sambungan sebab kalau bagi kawan-kawan dan teman-teman yang hari ini baru join, ini bukan pelajaran kita yang pertama, tapi ini adalah lanjutan daripada kelas yang biasa kita adakan kalau untuk hari Khamis macam ni di Masjid Khair, yang terletak di Chua Chu Kang, Singapura. Itulah, setiap kalau pagi macam ni, hari Khamis, kita akan mengadakan, saya akan turun ke masjid, kita mengadakan kelas. Dan kelas ini pun juga bukan baru. Ia telah kita mulakan semenjak tahun 1993. Tak kala saya baru selesai graduate daripada Universiti Madinah tahun 1993, saya join Masjid Khair, dan di situlah saya mulakan inisiatif mengadakan kelas agama sebelah siang. Sebab sebelum itu, boleh katakan hampir semua masjid dekat Singapura ini sebelum tahun 1993, hampir semua masjid-masjid dekat Singapura ini, kelas-kelas agama, kelas-kelas bimbingan dewasa semua sebelah malam. Kelas sebelah siang untuk budak-budak sekolah, tadika, madrasah. Tak ada kelas sebelah siang. Itulah inisiatif yang kita mulakan pada ketika itu. Dan semenjak daripada itu, alhamdulillah, ia terus, kelas-kelas siang ni terus berkembang daripada satu masjid ke satu masjid, satu masjid ke satu masjid. Sampai hari ini hampir semua masjid-masjid mempunyai kelas sebelah siang, sama ada sebelah paginya yang dinamakan sebagai kelas duha, ataupun sebelah tengah harinya dinamakan sebagai kelas ba'da zuhur, dan begitulah selanjutnya. Jadi hari ini kita akan lanjutkan pelajaran akidah. Pelajaran yang termasuk dalam bab akidah. Apa makna akidah? Akidah diambil daripada perkataan i'tiqad. Yang mana bab akidah ini membahaskan tentang iman, keyakinan, kepercayaan. Itu ilmu yang dibahaskan dalam pelajaran akidah. Sebab dalam Islam ada macam-macam subjek. Kalau kita kat sekolah, kita namakan subjek lah. Ada sains, ada maths, ada English, ada pelajaran-pelajaran yang lain. Dalam agama juga ada apa yang dinamakan sebagai ilmu akidah, ilmu fiqh, ilmu tafsir, ilmu Al-Quran, dan ilmu akhlak atau yang dinamakan sebagai tasawuf, dan macam-macam subjek-subjek yang lain. So kita sekarang ini sedang mempelajari subjek akidah atau dalam bab akidah, yang dalam bab ini semua membahaskan
perkara-perkara yang dapat membantu iman kita, membantu akidah kita, membantu etikad kita, kepercayaan kita. Ya? Sebab dalam bab akidah ni dia tak macam bab-bab yang lain. Bab akidah tidak membahaskan sesuatu yang boleh paparkan kepada kita. Contohnya macam bab fiqh, kita belajar bab fiqh. Fiqh, misal kata kita belajar bab solat. Guru boleh tunjukkan kepada kita apa itu solat, macam mana solat dibuat. Ya? Berarti ada bimbingan atau ajaran-ajaran yang fizikal. Sementara bab akidah ni dia bukan macam tu. Dan kita kalau misal kata dalam bab akidah kita menerangkan tentang syurga dan neraka, kita tak dapatlah nak tunjuk ni syurga yang macam ni, ni neraka macam ni. Ya, kita hanya boleh menerangkan berdasarkan nas-nas daripada Al-Quran ke daripada hadis ke, ya, yang para pelajarnya pula bila mana diterangkan oleh guru, kita terima dengan hati kita, kita terima dengan hati kita, dan apa yang kita terima dengan hati kita itulah yang dinamakan sebagai iman. Kita tolak berarti kita kufur. Ya, kita tak nak percaya berarti kita kufur atau kita kafir. Tapi kita terima berarti kita mengimani. Itu sedikit penerangan tentang apa itu pelajaran akidah. With this understanding, jadi kita boleh know what to expect. Kita masuk kelas fiqh, kita tahu apa kita nak akan dapat. Kita masuk kelas akidah, kita tahu apa yang akan kita dapat. Kita masuk kelas sebelum ni, kelas tafsir, kelas Al-Quran, kita tahu apa yang akan kita dapat. So kita masuk kelas akidah membantu memberi kita keyakinan. Atau in English dalam pelajaran akidah ini, what to believe and what not to believe. Apa yang seharusnya kita percaya, apa yang tak seharusnya kita percaya. Itu yang akan diterangkan dalam pelajaran akidah. Sebab tak semua yang kita tahu, yang kita dengar, ya, tentang perkara-perkara kepercayaan ni adalah benar. Kita tahu tentang kepercayaan ini, ada kepercayaan Islam, ada kepercayaan agama lain, ada kepercayaan Hindu, ada kepercayaan Kristian, ada kepercayaan Yahudi, ada kepercayaan Majusi. So kepercayaan yang ada macam-macam kepercayaan di luar sana. So sebagai orang Islam, kita menyertai pelajaran atau kelas akidah, yang dalam kelas akidah Islam ini akan menerangkan kepada kita what to believe and what not to believe. Apa kepercayaan yang betul, apa kepercayaan yang tak betul, apa kepercayaan yang benar sesuai dengan Islam, dan apa pula kepercayaan yang tidak sesuai dengan Islam. Okay, faham ni semua para pelajar sekalian? Jangan ingat saya tak nampak awak kan? Awak nampak saya pun nampak awak. Tu ada yang dah mula nak terhangguk-hangguk tu. Pergi cuci muka sana. Nah, jadi itulah yang perlu kita fahamkan tentang bila mana kita menghadiri bab akidah. Jadi pada hari ini kita akan mempelajari salah satu pelajaran dalam bab akidah ini. Kita akan mempelajari salah satu daripada pelajaran dalam bab akidah ini tentang kematian dan juga akhirat. So bab kematian ada banyak dalam
dalam bab kematian ini benda-benda yang tak boleh nak diproofkan kepada kita secara fizikal. Tak boleh nak ditunjukkan kepada kita secara fizikal. Whatever yang diterangkan, kita hanya perlu percaya dan yakin. Okay? Bila mana kita percaya seperti mana yang dikatakan tadi, itulah yang dikatakan iman. Bila mana kita tak nak percaya, aku tak nak percaya ni, berarti itulah yang dikatakan sebagai kekufuran. Jadi tentang kematian ini, kita tahu semua kita akan mati. Sooner or later kita akan mati. Sama ada sekejap lagi kita akan mati, ataupun mungkin besok kita akan mati, atau mungkin lusa kita akan mati, atau mungkin minggu depan kita akan mati, atau mungkin bulan depan kita akan mati, atau mungkin tahun depan kita akan mati. Setiap kita pasti akan mati. Dengar ke tak ni? So jangan ada sesiapa yang menganut kepercayaan yang dia tak akan mati. Siapa yang mempercayai dia tak akan mati, kufurlah dia. Berarti dia tak accept that kepercayaan. Seperti yang dikatakan tadi, bab akidah tak boleh nak dibuktikan. Apa buktinya saya akan mati besok? Nak buktikan macam mana? Apa buktinya saya akan mati minggu depan? Nak tunjukkan macam mana? Nak buktikan macam mana? Jadi hanya bila mana kita terima apa yang dikatakan, yang setiap kita akan mati, mungkin entah besok, entah lusa, entah bila-bila, kita pasti akan mati. Itu dinamakan kita orang yang beriman kepada perkara ini, tentang kematian ini. Dan cuma kematian adalah pasti. Siapa yang merasakan, dengan si baik-baik, siapa yang merasakan yang dia tak akan mati, dan tak payah follow kelas online ni. Kalau awak rasa awak tak akan mati, dan tak payahlah. Tak payah pergi kelas hadir kelas online ni, pergilah mana-mana yang awak nak pergi, nak berfoya-foya, nak enjoy apa ke, it's up to you. So siapa yang rasa, yang tahu, yang yakin, yang dah telah beriman dia akan mati, then awak duduk, insya-Allah akan diterangkan kepada kita what is going to happen dengan bila mana kita mati nanti. Nak tahu tak? Kita duduk dekat sini sebab kita nak tahu nanti kita mati, apa yang akan berlaku, what is going to happen. It is better to expect earlier. Kita dah tahu dan kita buat preparation lah. Oh, so this is aku belum mati ni, tapi aku pasti akan mati. Bila aku mati, ini yang akan berlaku kepada aku. Okay. Jadi tentang semua orang pasti mati ini, itu sudah pun ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan didokumenkan. Penetapan Allah ni sudah didokumenkan di dalam kitabnya Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang hidup pasti akan mati. Itu Allah punya statement. Setiap yang hidup pasti akan mati. So siapa yang tak percaya dia akan mati, dan dia tak termasuk di kalangan orang beriman. Okay? So siapa yang percaya yang seperti mana yang Allah kata, setiap yang hidup, kita ni hidup, sekarang ni hidup, tapi kita akan mati, dan berarti kita beriman. Dan satu lagi nas tentang kematian ini, Allah Subhanahu wa taala mengatakan, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan
wala yastaqdimun. Bila mana sampai masa kematian, tidak akan dilambatkan walaupun 1 saat, dan tidak akan dipercepatkan walaupun 1 saat. Ini pun it is another statement from Allah tentang kita akan mati. Bila mana sampai masa kita, Allah dah tentukan, dan masa kematian kita yang Allah dah tentukan tak akan dilambatkan walau sesaat, dan tak akan dicepatkan walaupun sesaat. Exactly bila kita dah sampai masa yang Allah catat dalam ketentuan Allah, yang dinamakan sebagai takdir. Bila masanya, apa harinya, pukul berapanya, exactly, kita akan cease, kita akan mengakhiri hidup kita, berarti kita tak akan hidup lagi. Okay. So itu satu lagi perkara yang kita imankan, yang bila mana sampai masa kita mati, exactly that time, tak akan diberikan kita tempoh. Tak akan kata, oh Allah, kejap, nanti sekejap, aku belum settle lagi ni. Tak ada. Sampai masanya, that's it. Kita punya hidup akan ditamatkan. Jadi dengan kefahaman-kefahaman dan keyakinan-keyakinan itu, mati itu pasti. Bila mana dah sampai time mati, tak akan dilambatkan, tak akan dicepatkan. How do we feel now? Apa perasaan kita sekarang ini? That is the reality. Nak jadi orang beriman itu kita mesti percaya. Yang kita ni sekarang ini, this is the fact, this is the reality. Dan kita pasti akan mati, dan kematian kita akan happen pada bila-bila masa, which is kita tak tahu. Dan bila kita akan mati, hanya Allah saja yang tahu. Nobody else akan tahu. Bila exactly, what day, what time, what year, what month kita akan mati, ini hanya merupakan rahasia Allah saja. Okay, this is the third thing pada hari ini. Siapa yang sebelum ni dah tahu, alhamdulillah, kita setakat ulang kaji. Siapa yang tak tahu, this is the third thing yang harus kita jadikan sebagai iman kita. Bahawa tentang bila kita akan mati ini, tak ada siapa yang tahu melainkan hanya Allah. Tapi bila mana kita pergi kalau sakit ke, siapa sakit ke, pergi doktor, ada sakit kanser ke, doktor akan cakap lagi 2 bulan lagi 3 bulan lagi 6 bulan lagi, dan doktor pun tahu so macam mana? Sebenarnya apa yang diketahui oleh doktor tentang seseorang itu hanya ilmunya yang zahir. Okey, ibarat saya melihat satu benda yang tergantung dengan tali. Okey, dan saya lihat tali tu dah reput dah, sehelai, dia dah reput, tinggal 2-3 helai saja yang memegang benda tu. Jadi dari segi saya punya ilmu, hanya tali itu tinggal tiga helai, 3 line saja. Saya kata, oh ini tak lama ni. Paling-paling dari lagi 3 hari dah habis dah. Lagi 3 hari benda diputus lah. Saya bercakap tu berdasarkan pengalaman dan pengetahuan saya. Siapa ada motorkar? Ada kereta?
Bila mana kita bawa kereta kita ke ini bengkel, ya, dan mekanik buka kita punya enjin, kemudian dia tengok kita punya tali kipas, kita punya belting dah terkeluar rambu-rambu dia. Kemudian dia kasih tahu dengan kita, "Uncle lah, this one your belting you cannot go long you cannot go long. I think another 50 or 100 kilometers sure gone one." Ya. Si mekanik tu tahu macam mana belting kita akan putus daripada ilmu dia yang zahir saja, tapi when exactly dia akan putus dia tak tahu. So begitulah juga dengan kematian kita, jangka hayat kita. Mati itu pasti. Cuma exactly bila masanya tak ada siapa yang tahu. Yang tahu hanya Allah. Dan sebelum ini, para pelajar yang belajar dengan saya bab ini di Masjid Khair, kita telah pun menjelaskan tentang malaikatul maut atau malaikat maut. Dan malaikat maut ini kerjanya mencabut nyawa. Dan hatta malaikat maut yang mencabut nyawa ni, dia pun tak tahu siapa dan bila akan mati. Cuma sampai masanya Allah akan beritahu kepada dia. Allah akan beritahu kepada dia, ini fulan bin fulan, ini masanya kau turun, kau ambil nyawa dia. At that moment baru malaikat maut tahu yang fulan bin fulan, fulanah binti fulan akan mati pada waktu itu. Or else hanya yang mengetahui Allah Subhanahu wa taala. Itu telah kita lalui tentang bab ini. Kita ulangkan sedikit lagi saja. Alright. So begitulah tentang soal kematian yang perlu kita yakini. Yang perlu kita yakin. So kita dah tahu mati itu pasti. Percaya ke tak? Dan ini bila kita akan mati kita tak tahu, percaya ke tak? Dan kemudian bila mana kita mati, masa mati kita tak akan diawalkan sesaat, tak akan diakhirkan sesaat, percaya ke tak? Siapa yang percaya jangan angkat tangan. Siapa yang tak percaya angkat tangan. Saya nak tengok. Oh, semua tak nak angkat tangan ni. Itu sebagai tanda awak semua percaya. Okay. Alhamdulillah. Kemudian bila mana hari yang Allah telah tentukan yang kita akan mati. So kita tahu sekarang ini manfaatnya orang yang berilmu ni kan dia katakan dulu. Orang yang berilmu dia akan menyelesaikan banyak masalah. Masalah dia, masalah orang. Orang yang tak ada ilmu, dia akan menimbulkan masalah pada dirinya dan akan menimbulkan masalah kepada orang lain. So dengan ilmu ini, kita tahu tentang kematian kita pasti. Kita akan mati pada bila-bila masa saja. Tak ada siapa yang tahu, kita pun tak tahu, tak ada siapa yang tahu. Then what are we supposed to do after this? Sebab tu kata orang, apa yang kita belajar, kita mesti amalkan. Dengar ke tak ni? Dengar ke tidak? Apa yang kita belajar, kita mesti amalkan. Betul? Nah, bila mana kita belajar tentang bab fiqh, bab solat, kita belajar tentang bab solat, kita amalkan. Apa yang kita amalkan? Kita laksanakanlah solat yang telah kita belajar.
Itu dalam bab fiqh, it is physical matter. Kita belajar ini dan itulah yang kita praktiskan. Boleh kita praktiskan secara fizikal. Sebenarnya semua ilmu ada belajar, tahu dan amalkan. Yang amalkan, semua ilmu ada amalkan. Contohnya, kita katakan kemarin tentang bab Al-Quran, bahawa setiap orang beriman ada 4 tanggungjawab terhadap Al-Quran. Masih ingat lagi? Membacanya, mengetahui atau memahami artinya. Yang kedua. Yang ketiga, memahami makna dan juga maksudnya. Yang keempat apa? Mengamalkan. Amalkan juga. Dia tak ada ilmu yang Allah kata, okey kau belajar saja, lepas tu kau tak payah amalkan. Tak ada. Semua ilmu akan dituntut untuk kita amalkan. Boleh understand tu? Okey, bagus. So, tentang ilmu akidah ni, yang tadi yang kita dah belajar, yang kita ni pasti mati, kematian kita akan datang pada bila-bila masa, nobody knows, yang kita ni akan bilakah kita akan mati, kita dah belajar tu, then we have to put into practice. Kita mesti amalkan apa yang telah kita pelajari. Soalan ni nak amalkan macam mana ni? Apa benda yang aku nak amalkan ni? Nak amalkan apa dalam bab akidah ni? Dalam bab akidah ini kita mengamalkan apa yang telah kita percaya tadi. Kita percaya kita akan mati, kita pasti akan mati, dan kematian akan datang pada bila-bila masa. Dan macam mana nak amalkan? Kita punya preparation. Kita buat persiapan. Itu amalan daripada ilmu yang kita pelajari. Kita dah tahu kita akan mati, dan siap-siap dirilah. Sebab once kita dah mati, kita tak hidup lagi, macam mana kita nak buat persiapan? Sekarang ni masa hidup ni kita buat persiapan. Itu cara mengamalkan. Sebab tu ambil semua ayat, dengar sini, makcik-makcik, pakcik-pakcik, kakak-kakak, adik-adik, dengar sini, dan dengar sini. Hampir semua ayat di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, innal ladina amanu wa amilus solihat. Orang yang beriman dan dia beramal dengan amalan yang soleh, amalan yang betul, amalan yang benar. Dan orang yang beriman dan dia beramal dengan amalan yang soleh, amalan yang betul. Baru iman dia akan diterima oleh Allah. Baru dia akan dinamakan sebagai orang yang betul, orang yang benar. Semua ilmu ada tuntutan amalan dia. Jadi harapkan apa yang telah kita ketahui dan kita put into practice. How to put into practice? Buat preparation lah. Selagi kita hidup, kita boleh prepare. Kita boleh beramal. Once kita dah mati, kita dah tak boleh nak beramal lagi dah. Kita punya time dah expire dah, tak boleh lagi. Okay. Kemudian selepas macam mana kita mati tu semua kita dah terangkan kemarin. Jadi hari ini apa yang kita akan lanjutkan adalah tentang selepas kita mati, kemudian kita akan dimasukkan ke dalam kubur. Tengok kubur kat belakang tu. Tengok kubur kat belakang, dekat sini. Sini belakang saya ni. Nampak tak ni? Inilah kubur yang mana bila mana kita mati, kita akan dibawa ke sini. Kita akan dimasukkan ke dalam sini. Semua orang akan masuk ke dalam sini.
orang apa kaya ke, orang miskin ke, manager ke, lawyer ke, magistrate ke, doktor ke, arkitek ke, mati akan masuk dalam lubang ni. Dan tengok sendiri. Itu tempat yang akan kita masuk nanti selepas mati. Bila mana masuk ke dalam sini, segala apa yang kita miliki pada hari ini akan tinggal. Keluarga kita, suami kita yang handsome, isteri kita yang cantik, anak-anak kita, harta kita, perniagaan kita, semua akan tinggal. Kita akan masuk dekat dalam sini sorang-sorang hanya dengan memakai sehelai, dua atau tiga helai kain putih saja. Lain semua tinggal. This is what going to happen. This is the fact. This is the fact. Apa yang akan berlaku kepada kita lepas kita mati. Okay. Dan tengoklah. Lu fikirlah sendiri. Nak macam mana? Okay. Kemudian, hari ini kita akan bahas, bila mana kita dah masuk dekat sini, what is going to happen to us? Is it going to be, masuk, tidur aja macam sekarang, sebahagian kita tidur, membuta je, pagi membuta, malam membuta, tengah hari membuta, kerja dia membuta je. Membuta merupakan sesuatu yang sangat bahagia bagi dia. Membuta merupakan sesuatu yang sangat happy bagi dia. Wah, mati best, aku boleh tidur macam ni. Sampai boleh bila-bila baru tidur. Jadi dia suka tidur. So is that what going to happen inside here? Yang kita hanya akan tidur saja? No. So this is what we are going to learn today. What is going to happen to us inside here nanti. What is going to happen? Sebab dalam sini nanti akan ada aktiviti. Betul? Dalam sini akan ada aktiviti. Apa aktivitinya? Dinamakan aktiviti nikmat kubur. Dengan aktiviti azab kubur. Itulah aktiviti yang akan berlaku nanti di dalam sini. Setiap orang. Dua saja aktivitinya. Either nikmat kubur ataupun azab kubur. So how is it? Simple tak? Pelajaran hari ini. So what do we learn sampai this stage? What do we learn? Apa yang kita belajar, semuanya semuanya dia matter kat sini. Matter dekat kita punya iman, matter dekat kita punya kepercayaan, ia berkaitan dengan soal kita punya keyakinan. Semua kat sini, dia tak ada yang lain, betul tak? Silakan. So ini pelajaran akidah. Nah, bercakap tentang nikmat kubur dan azab kubur. Kan tadi pada awal dah diterangkan pada kita, dekat luar sana ada macam-macam kepercayaan. Ada macam-macam kepercayaan. So, ada orang yang percaya bila mana kita masuk dalam sini, tak ada apa-apa akan berlaku. That's it for us. Habis dah riwayat hidup kita. Dah tak ada apa-apa lagi. So ada kepercayaan macam tu. Adakah kita nak mempercayai kepercayaan yang macam tu? Okay. Ada orang pula mempercayai bila mana kita masuk dalam sini,
Memang betul, kita mati. Kita akan mati, dalam sini pun kita akan mati, ya? Dan kemudian tak akan ada apa-apa berlaku sampai hari kiamat. So, golongan ini, dengar sini baik-baik, golongan ini bagi mereka tak ada apa yang dinamakan sebagai nikmat kubur, azab kubur, tak ada. Mereka tak percaya. Yes, mereka tak percaya bila mana seseorang telah masuk ke dalam kubur, dia akan diberi nikmat, balasan dengan balasan nikmat, dan dia akan menerimakan balasan azab. They don't believe in that. Dan bukan semua yang mereka mempercayai macam tu adalah di kalangan orang-orang kafir. Ada juga orang-orang Islam yang percaya macam tu. They deny. No, kata mereka. Once kita masuk sini, kita mati saja sambil menanti kedatangan hari kiamat. Nothing is going to happen to us inside here, kata dia. Nothing is going to happen to us inside here. So, adakah kita nak berpegang dengan kepercayaan yang macam tu? Your life is your choice, what? Then, what happened kalau kita tak belajar, kemudian kita dengar dekat mana ke kedai kopi ke, kita jumpa Haji Leman ke, kita jumpa Haji Seman ke. So, Haji Leman, Haji Seman tentang bab ini, memang dia pandai cakap, dia cakap kita sampai meleleh-leleh Alio, dengar. Hebat betul lah Haji Leman ni cakap pasal ini, betul lah dia cakap. Logik apa yang Haji Leman cakap logik lah, betul apa, syurga neraka semua kan ada lepas kiamat, kata dia. Dan lepas kiamat baru seseorang itu amalannya akan dihisap. Selagi belum kiamat, amalan manusia tak akan dihisap. Bila mana tak dihisap, mana ada balasan? Logik juga. Haji Leman ni, wah, pandai betul, tak sangka. Tengok dia macam biasa-biasa, tapi orang ni berisi lah. So, kita believe dengan kepercayaan macam tu. So, adakah betul kepercayaan kita macam tu? Sebab tu dikatakan nak belajar ni, jangan sebarang-sebarang. Belajar dengan guru yang betul-betul. Kita tahu akan ilmunya, ilmu yang dia miliki, ilmu yang dah dites ke belum, ilmu yang dia miliki itu ilmu yang betul-betul ataupun tidak. Okay, so itulah antara isu tentang perkara yang dinamakan sebagai nikmat kubur dan azab kubur. Jadi, siapa yang dah ada kitabnya, pelajar-pelajar Masjid Khair, there is no excuse, awak semua dah ada kitabnya ini, dan kita boleh turn on tu kita punya kitab untuk kita sambung pelajaran hari ini. Siapa yang tak ada kitab, awak boleh rujuklah dekat skrin yang telah saya sediakan untuk awak ni. Sekarang hari ni belajar semua senang. Semua nak tunggu orang sediakan untuk kita. Makan pun dah tak payah buat apa-apa lagi. Tinggal suap aja. So, belajar ilmu pun macam tu juga. So, nak apa lagi? Semua orang lain dah buatkan untuk kita. Nak apa lagi? Sama juga, saya pun macam tu juga. Saya yang dah sediakan untuk awak. And very well, ni bukan apa, nak sediakan ni bukan setakat apa, atau benda ni semua dah ready. This is all memerlukan masa untuk prepare. Saya tak perlukan apa-apa daripada awak. Saya perlu awak appreciate saja. Hargai. Macam mana awak nak hargai saya? Hargai ilmu ini.
dengan menghadiri, dengan tunjukkan awak punya minat, tunjukkan awak punya respon. That's how kita hargai ilmu. Bukan buat bodoh, buat tak nak layan, tanya tak nak jawab, semua berat, tak nak buat. Padahal kita sebagai guru, sebagai asatidzah, it's not easy for us untuk buat all this preparation, bukan senang. Dan saya Alhamdulillah, kalau dulu saya hanya tahu menyampaikan dekat masjid aja. Sampaikan dekat masjid ni tak ada susah mana. Saya hanya perlu bawa kitab. Sebelum nak disampaikan, saya ulang kaji dan just bawa kitab sampaikan, senang. There's nothing to prepare. Tapi bila kena penyampaian pakai platform online macam ni, dia tak sama. Memang masih ada guru-guru yang tetap nak berpegang kepada takut lama. Oh, tak biasa, tak boleh, saya tak tahu. Tak tahu Ustaz nak buat apa. Tak apalah, nanti kita tunggu COVID habis lah. Ya, habis kalau COVID tak habis-habis, tak apa dah, dah takdir apa kita nak buat. Dah terkedir. Ada juga yang masih guru-guru, ustazah yang buat macam tu. Dan ada juga guru ustaz dan ustazah, orang lain nak kena preparekan untuk dia. Engkau nak aku ajar, awak nak saya sampaikan online, awak siapkanlah saya adakan badan ni. Ada yang macam tu. Dan ustaz macam saya pula, saya tak ada tu semua, orang nak siapkan untuk saya. Kalau saya tak siap, tak adalah. So hargai, appreciate ini effort guru-guru kita, asatidzah kita. Dan paling tidak pun, kalau kita tak tahu apa nak macam mana, at least say thank you. Terima kasih Ustaz, terima kasih Ustazah. Paling tidak, ini tak buat bodoh, buat bengap. Dia ingat macam kita, kita mesti nak layan dia. Dia tak ada apa-apa yang dia boleh buat. Dia tak ada apa-apa yang dia kena buat. So itu antara adab-adab kita sebagai murid lah. Adab kita sebagai murid bukan setakat buat bodoh aja. Bukan setakat tunggu saja. Tak. Nah. Jadi siapa yang dah ada kitab ini just turn on ke dalam bab, saya tak ingat muka surat berapa, awak cari sendiri, bab azab dan nikmat kubur. So kita akan bahaskan tentang ini. Ini semua ilmu. Ini semua ilmu. Dengan ilmu ini kita akan know what to expect. Kita tahu apa yang akan kita lalui nanti. Dengan pengetahuan itu kita buat persiapan lah. Dan kita buat preparation. Saya pernah dalam kelas saya tu, kalau awak semua masih ingat, saya pernah terangkan tentang macam mana keadaan kita dalam kubur nanti. So kubur ini macam mana yang telah kita lalui. Dia ada kubur yang gelap. Betul? Kita dah lalui dah bab ini. Saya tak akan ulang. Dia ada kubur yang gelap gelita. Jadi, kalau kita masuk kat dalam kubur yang gelap gelita itu, kita akan terus bergelap beratus-ratusan tahun sampai hari kiamat. Gelap aja. Dia ada kubur yang terang, benderang. Dia akan terus terang, kubur itu akan terus dalam keadaan terang sampai hari kiamat. Yang makin lama makin sempit, makin lama makin sempit, sampai menghempit kita punya tulang.
Kita tak ada space nak move. So, siapa yang masuk dalam kubur yang macam tu, dia akan macam itulah. Sempit, gelap sampai hari kiamat. Ratusan tahun. Kalau hari kiamat masih lama lagi lah kan. Dan ada pula yang masuk ke kubur, yang kuburnya luas sekali. Dan sangat luas. Dan kemudian dalam kubur itu nanti kita akan ada teman. Itu yang telah kita pelajari ya sebelum ini. Dalam kubur kita akan ada teman. Siapakah teman kita? Amalan kita sendiri. Ya? Ini balik lagi tadi tentang soal akidah. Ini pelajaran yang ada dalam akidah. Nak percaya ke tidak? Dan dia bukan benda yang boleh kita tunjukkan. Macam ni lah. Tengok macam mana kubur tu sempit. Tengok. Macam mana kita nak tunjukkan? Ini hanya kita peroleh daripada apa yang disampaikan oleh Allah, apa yang disampaikan oleh Rasulnya. There's nothing to prove, to show you. Kubur gelap-gelap macam mana, kubur sempit-sempit macam mana, kubur terang-terang macam mana. There's nothing to show. Tapi hanya disampaikan apa yang Allah sampaikan, apa yang Rasul sampaikan, itu yang disampaikan. Yang kita pula yang belajar ni, ya, kita hanya nak percaya atau tak nak percaya. Itu yang dikatakan dalam pelajaran akidah, hanya kita berbekalkan kita punya iman saja, hati kita saja. Dan untuk kita percaya dengan untuk kita tak nak percaya. So, pernah saya terangkan, kalau kat dunia ini, just perumpamaan, untuk kita fahamkan kita. Kalau kat dunia ini, sekejap kalau kat dunia ini, kita tahu rumah-rumah sekarang ya, especially orang-orang Singapura ni, dia ada sistem rumah BTO. BTO ni katanya build to order. Awak dah order semua, dah order baru dia akan build. Selagi awak tak order, dia tak akan build. Betul? So, ada lagi sistem, apa nama dia, exact word yang mana interior rumah kita, dia tak akan buatkan dulu. Macam dulu kita rumah kosong, kemudian tak ada kabinet, tak ada lantai, tak ada lemari, rumah tak dicat. Kita yang tentukan sendiri. Kita yang kena cari engage contractor, kita buat. Ada sistem rumah yang macam tu, betul? Dulu kita beli. So kemudian pula datang pula ada rumah yang dah disiapkan sebahagiannya, lantainya dah disiapkan. Dekat mana pintu-pintu semua dah disiapkan. Itu satu sistem lagi. Ada satu sistem lagi yang sekarang ni, yang semenjak beberapa tahun yang lalu, kita masuk rumah tu, kita beli rumah tu, kita pilih sendiri. Batu lantai belum dipasang, kita yang akan pilih nak batu yang macam mana. Kita dah pilih, nanti mereka akan pasangkan. Kabinet kita, pintu kita, nak macam mana, kita pilih sendiri. So kita yang tentukan kita nak rumah kita macam mana. Betul? Itu rumah. Sebenarnya kubur kita ni, jauh sebelum itu, kita juga boleh tentukan kita nak kubur kita ini macam mana. Kita boleh tentukan. Nak gelap, nak terang, nak luas, nak sempit, nak cantik,
Ya, nak buruk kita boleh tentukan. Betul. Nak tentukan macam mana? Tentukan dengan amalan kita. Bukan ditentukan dengan wang ringgit, bukan ditentukan dengan status, oh aku lawyer, aku magistrate. Kalau kat dunia ini rumah aku disediakan besar. Jadi nanti aku mati, ya, rumah aku pun kubur aku pun akan disediakan sebab aku punya status macam ni. Banyak cantik kau punya muka. Ya, kau lawyer ke, kau magistrate ke, kau doktor ke, ya, kau arkitek ke, ini juga kau akan masuk. Ya, dan kalau kita tak ada apa-apa amalan, tak kisah kita siapa, kubur kita akan jadi gelap, akan jadi sempit. Dan kalau kita nak terang, kubur kita nak terang, nak cantik, nak luas, ya, maka amalan juga yang menentukan. So amalan kita ni, siapa yang tetapkan? Kita sendirilah. So kalau kita nakkan kubur kita bagus, cantik, terang, buat benda yang baik. Ya, lakukan apa yang disuruh. Laksanakan perkara-perkara yang benar, yang baik. Kalau kita rasa kita tak nak buat tu semua, alah leceh lah, ni semua tak ada perlu, ni semua nanti kalau dah kojol, ya, don't expect anything lah. So whatever happen dalam kubur adalah kerana kelakuan kita sendiri. That is what we choose. Kita yang pilih macam tu, dan itu yang akan kita dapat. Kalau kita nakkan yang cantik-cantik, kubur kita cantik, whatever, ya, kita juga yang akan tentukan. Dan ingat, yang kubur yang awak tengok ada batu marmar lah, ada tembok, ada siap kerusi, siap ada bangunan, itu semua bukan the real, ya, alam kubur. Itu masih lagi atas dunia. Itu juga telah diterangkan kepada kita sebelum ini. Yang kita pergi kubur yang ada batu marmar, yang adalah bangunan, ya, ada macam-macam, ada taruh kipas lagi sekarang ni. Sekarang ni lagi dahsyat. Ditaruh speaker untuk dengar macam-macam lah. Itu semua masih dunia, sedangkan orang yang dah mati dia tak ada kat situ. Dia ada satu alam kubur ni yang dinamakan alam barzakh. Dia bukan apa yang kita nampak dekat pusara. Itu masih dunia. Itu masih dunia. So whatever yang dibuat dekat kubur, dekat pusara, itu masih dunia. Nah, balik pada kita punya tentang azab kubur ni. Dan nikmat kubur. Azab kubur berarti dalam kubur kita, bila mana kita masuk dalam kubur tu, kita akan diazab. Seterusnya akan menerima azab, siksaan sampai hari kiamat. Yang dinamakan nikmat kubur, kita masuk dalam kubur, kita masih mendapatkan kenikmatan, keindahan, kesedapan, kebagusan, kecantikan, semua whatever you say lah, you name it lah. Itu yang dinamakan nikmat kubur. So ini yang akan diterangkan untuk kita pilih nanti nak percaya ataupun tidak. Okay? Dah ready semua? Come, let's go. Mari kita rujuk kita punya kitab. Baik. Siapa yang tak ada kitab, bolehlah rujuk dekat paparan skrin. Okay. Apa yang dikatakan dalam kitab kita? Ini kitab ini semua bukan saya tulis. Itu pun awak nak kena faham. Ada kitab memang sebelum ni ada yang saya tulis susun kitab. Tapi ini kitab bukan saya tulis. Ini saya kumpulkan daripada tulisan-tulisan asatizah yang lain. Saya kumpulkan. So ada juga perkara-perkara, semuanya alhamdulillah baik, tapi ada juga isu-isu yang rasa kurang tepat.
Itu sebab tu kita nak belajar pakai guru. Kita belajar dengan guru. Kalau kita main belajar, main hangkut, main kaup macam tu saja, tak ada guru, nobody is going to tell us ini betul ke tak betul ke, kalau betul sebabnya apa, kalau tak betul sebabnya apa. Dan itu kita kena tanggung sendirilah. Tapi belajar dengan guru, benar, kenapa benar, kenapa tak benar, itu akan akan diterangkan kepada kita. Itu manfaat orang belajar bersama guru. Jadi apa yang dikatakan dekat ini, what do you call, paparan skrin ini, katanya banyak sekali hadis yang menjelaskan keberadaan azab dan nikmat kubur. So itu the first thing yang diterangkan pada kita, sebenarnya tentang adanya azab dan nikmat kubur ni ada banyak hadis. So ini bukan ilmu cap angsa. Ini bukan ilmu Twilight Zone. Ini bukan ilmu berdasarkan mimpi. Ini bukan ilmu berdasarkan pergi betapa. Tak. Apa yang telah dijelaskan, yang diterangkan, semua memang ada dalam hadis. Pada banyak hadis katanya yang menyebut memang ada azab dan nikmat kubur. Ada banyak hadis. Kalau kita tahu hadis berarti apa? Merupakan apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan katanya hal ini telah disepakati oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita tahu dalam Islam ni pun ada macam-macam mazhab, firqah, ada macam-macam. Tapi bagi mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita memang percaya kepada adanya azab dan nikmat kubur. Tapi kalau ikut firqah-firqah yang lain, firqah Jahmiyah ke, firqah Mu'tazilah ke, mereka ada kepercayaan yang lain. Kepercayaan mereka lain. Kepercayaan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, memang setiap orang yang mati dan dimasukkan ke dalam kubur, dia akan pindah ke alam kubur dan di situ dia akan diazab ataupun menerima nikmat kubur. Dua saja. Once kita masuk dalam kubur, dua perkara ni saja. Dia tak ada tiganya. Okey? Dengar sini tak? Bila mana kita masuk dalam kubur, dia hanya ada dua ni saja, dia tak ada tiganya. Duanya maksud, either dia sama ada dia akan diazab. Kalau tak diazab, dia akan terima nikmat kubur. Itu dua ni saja. Dia tak ada kata azab pun tak, nikmat pun tak, tidur saja dekat dalam kubur tu. Tidak. Tak ada nombor tiga. Dua saja. Sama ada bila mana kita berada dekat dalam kubur, kita akan diazab atau kita akan menerima nikmat kubur. Sebab nikmat kubur, nikmat ni ada macam-macam nikmat. Nikmat dunia lain. Nikmat kubur lain, nikmat syurga lain. Semua ada dia punya peringkat-peringkat. Semua ada dia punya peringkat-peringkat. Nikmat kubur, nikmat nikmat dunia, nikmat kubur dan nikmat di akhirat. Begitu pun juga dengan azab. Azab dunia dengan azab kat kubur, it's not the same. Azab kubur dengan azab dekat akhirat tak sama. Dunia selalunya minimum. Dekat kubur selalunya pertengahan. Akhirat itu the maximum. So kalau kita mendapatkan nikmat dunia, itu sebenarnya nikmat yang paling minima. Kalau kita menerima nikmat dekat kubur, berarti nikmat yang pertengahan. Dan nikmat yang paling maksimum adalah di akhirat nanti, syurga. Begitu juga dengan azab. Azab dunia, whatever yang kita rasakan, penderitaan, kesusahan, keperitan dekat dunia itu sebenarnya masih sikit, masih minima sekali. Nanti bila mana kita masuk ke dalam kubur, kalau kat dunia kita tak buat usaha, kita masuk dalam kubur, kita kena azab. Azab yang dekat kubur tu azab yang pertengahan. Azab yang lebih dahsyat nanti adalah di akhirat. So understand tu?
Understand tu? Okay. Nah, so dalam mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah memang ada apa yang dinamakan azab kubur dan nikmat kubur. Imam Ibnul Abil Azzi rahimahullah, ya, ini merupakan ulama yang mengarang kitab Akidah At-Tahawiyah nama dia. Ya, satu kitab At-Tahawiyah, dan alhamdulillah saya semasa dekat Universiti Madinah dulu, saya juga mempelajari kitab ini, kitab At-Tahawiyah. So Imam Abul Azzi ini berkata, telah menjadi mutawatir hadis-hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang adanya azab dan nikmat kubur bagi orang yang berhak mendapatkannya. Apa maksud dia? Jadi dalam kitab Tahawiyah ni telah didatangkan banyak hadis-hadis, dan hadis-hadis itu dikatakan hampir kepada martabat mutawatir. Mutawatir berarti hadis yang tak lagi disangkal kebenarannya. Itu dinamakan hadis mutawatir. Tak lagi nak dapat disangkal kebenarannya. Bahawa katanya memang ada hadis-hadis dari Rasulullah, berarti Rasulullah yang cakap adanya nikmat kubur dan adanya azab kubur bagi orang yang berhak mendapatkannya. Apa maksud bagi orang yang berhak mendapatkannya? Siapa yang berhak mendapatkan azab akan dapat azab. Siapa yang berhak mendapatkan nikmat akan mendapat nikmat. Faham tu? Okay, good. Demikian juga pertanyaan dua malaikat. Pun banyak hadis dia yang menerangkan yang antara aktiviti yang pertama bila mana seseorang tu dimasukkan ke dalam kubur ataupun dipindahkan ke alam kubur, sekali lagi diketerangkan kubur yang kita nampak dekat pusara aman, pusara abadi, pusara itu, pusara ini, itu masih lagi dunia. Orang yang mati sebenarnya mereka akan dipindahkan. Roh mereka akan dipindah, bukan tak ada situ lagi. Situ kosong. Situ tak ada benda. Mereka akan dipindah ke tempat yang dinamakan alam kubur ataupun alam barzakh. Apa itu alam barzakh? Apa itu alam kubur? Ini dunia, ini dunia, alam barzakh dan alam akhirat. Macam tu dia punya kedudukan. Alam dunia, alam barzakh atau alam kubur di tengah-tengah, kemudian baru alam akhirat. So, alam barzakh ini atau alam kubur ini, dia adalah satu alam, dia adalah satu alam tengah-tengah antara dunia dengan akhirat. Dunia pun tak, akhirat pun belum. Dia dekat tengah-tengah. So yang kita selalu pergi ziarah kubur tu sebenarnya masih dunia. Dia bukan the real tempat di mana semua roh dikumpulkan. Itu telah kita lalui dalam pembahasan yang sebelumnya, hadis Al-Barra yang menjelaskan tentang di mana roh ni akan diletak. Siapa ada kitab ni boleh rujuklah. Nah, kemudian demikian juga dengan pertanyaan dua malaikat. So the first activity dekat alam barzakh ini adalah pertanyaan dua malaikat Munkar dan Nakir. Itu benar. Perkara ini belum berlaku pada kita. Perkara ini belum berlaku kepada kita, tapi diterangkan kepada kita dulu untuk kita jadikan kepercayaan, keyakinan. And again, ini tak ada benda yang boleh kita nak tunjukkan buktinya. Mana bukti yang dua malaikat akan tanya kita, mana bukti? Ini bukan soal apa nak tunjukkan bukti. Diterangkan, kemudian kita nak terima atau kita tak nak terima. Kita nak percaya atau tak nak percaya, itu saja. Kita percaya, kita beriman. Kita tak percaya, kita kufur. Very simple. Very simple this matter. Okay? So itu, kemudian mana tadi? Oleh kerana itu wajib kita meyakini dan mengimani
tentang kepastian ini, wajib. Kalau kita nak diterima sebagai orang beriman, kita wajib terima. Ini bukan sunat. Kita tahu perbezaan antara wajib dengan sunat. Bila mana dikatakan wajib terima, berarti kita mesti terima. Kalau sunat, okey, nak terima boleh, tak nak terima boleh. Makruh, lebih baik kita jangan percaya. Itu lain. Ini wajib kita terima. Kalau kita nak katakan sebagai orang yang beriman, kerana semua ini katanya memang ada penyampaiannya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita tidak membicarakan bagaimana cara dia. Itu tak ada siapa yang tahu sebenarnya. Cuma dikasih tahu yang kita ini yang akan berlaku, contohnya akan ditanya oleh malaikat Munkar dan Nakir. Macam mana exactly dia akan tanya, itu wallahu a'lam. Macam mana exactly itu tak ada siapa yang tahu. Tapi yang kita tahu, itulah yang akan berlaku. Okay? Kerana akal tidak memahami bagaimana cara. Akal tak dapat menjangkau. Sebab ini bukan benda yang boleh dipertontonkan dan boleh diperlihatkan. Ia hanya merupakan matter matter kepercayaan. You want to believe or you don't want to believe. To be or not to be. Kerana keadaan itu tidak dikenali di dunia ini. So, kalau kita selagi kita dekat dunia dan kita nak tengok buktinya, nobody can do that. Ini isu bukan lagi isu dunia. Kadang dikatakan alam barzakh adalah bukan lagi alam dunia. Alam kubur bukan lagi alam dunia. Dan syariat tidaklah datang membawa perkara yang mustahil bagi akal. Inilah keindahan syariat Islam. Islam cuma beritahu kepada kita ada something yang bukan kata oh mustahil lah benda ni boleh berlaku. Apa benda yang mustahilnya? Benda tu memang boleh berlaku dan bagi orang yang beriman dia pasti berlaku. Tetapi terkadang membawa perkara yang membingungkan akal. Itu memang tak dinafikan. Ada perkara-perkara gaib ni kadang-kadang I confuse you. What is it actually ni? I confuse. Okay, you. Kalau you tak nak confuse you belajar. Then you won't be confused. Because you don't want to belajar, ada macam-macam confuse lah. You pergi belajar dengan guru-guru yang tak ada tauliah, guru-guru Twilight Zone, guru-guru yang kejap-kejap main mimpi, kejap-kejap main mimpi, dia membuta aja untuk dapatkan ilmu melalui mimpi. Kalau kita berguru dengan guru yang macam tu, dan nobody can say you anything. Kalau kita belajar dengan guru yang betul-betul ada tauliah, memang dia sendiri pun belajar, ada buktinya, ini hadis dia, ini ayat dia, you tak akan confuse lah you. Islam bukan agama confusing lah. The real Islamic teaching is not a confusing religion. Yang confuse bila mana orang tak nak gunakan ajaran Islam yang betul. Itu yang menimbulkan confuse. Alright you? Oh you dah tidur ke you? Nah, apa lagi katanya di sini? Kerana kembalinya roh ke jasad. Kembalinya roh ke jasad di alam kubur, bukan di kubur. Kubur and alam kubur is two different thing, pakcik oi. Kubur dengan alam kubur tak sama. Kubur tu dekat pusara aman, pusara abadi, itu kubur kubur dunia. Alam kubur tak ada kat situ. Yang mana katanya tidaklah dengan cara yang diketahui di dunia. Namun roh dikembalikan ke jasad dengan cara yang berlainan dengan yang ada di dunia. Dekat dunia memanglah, ini saya, dalam diri saya ini ada roh, this is how saya react. Ini saya masih kat dunia. Tapi bila mana saya dekat alam barzakh ke, bila mana roh saya dikembalikan ke dunia, dia tak sama lagi macam ni. It's different. Saya punya appearance semua different.
tak sama. Nanti kalau dekat akhirat lagi tak sama. Tak sama. Kalau cerita kat sini kita punya kulit ni kena sikit je api, wush, sakit. Tapi dekat akhirat kita punya kulit bila mana kena api sakit, lepas tu kulit kita terbakar, kulit kita musnah, lepas tu tumbuh lagi. Dalam sekejapan tu tumbuh lagi, azab lagi, hancur lagi, musnah lagi, berkecai lagi diri kita, tumbuh lagi. Itu ke akhirat. Ini kalau cakap pun nak bukti, mana fakta, mana bukti, nobody can. It is a matter of you want to believe or you don't want to believe lah, mister. You don't want to believe also okay, you want to believe also okay. Nobody is going to force you. Am I right or not? Correct atau wrong? Itu macam. Okay. Jadi ini urusan-urusan akidah ni bukan benda yang boleh kita nak minta bukti lah, macam dekat lab lah, lain, dia lain. Okay. So katanya berlainan dengan apa yang ada kat dunia. So ini semua telah diterangkan dalam kitab Tohawiyah. So apa yang kita terangkan ni bukan cakap kosong lah. Ia bukan cakap kosong, ia bukan ilmu yang semalam saya bermimpi, saya dapatkan ilmu ni, saya sampaikan kepada anda. So, nampak sekarang ni pun dah pukul berapa? 11:45. We have gone 1 jam 15 minit. Okay, so kita akan sambung lagi. Kalau untuk hari Khamis, seperti mana yang saya terangkan, hari Khamis pun sama juga, kita ada alternate. 1 minggu kita belajar bab akidah, 1 minggu kita akan belajar bab tafsir. Begitu juga dengan pelajaran hari Selasa. 1 minggu kita belajar bab ini apa? Tafsir ataupun Al-Quran. 1 minggu lagi kita belajar tentang pelajaran lain. Alright. So apa yang telah diterangkan kepada kita pada hari ini, saya yakin banyak perkara. Bagi saya doakan semoga apa yang disampaikan kepada kita menjadi ilmu yang bermanfaat. Okay, tak semua ilmu tu akan jadi ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang tak bermanfaat, cakap sini habis sini, lepas saya tutup, habis dah. Tadi Ustaz terangkan ada hilang dah. Itu ilmu yang tak ada manfaat. Tapi ilmu yang ada manfaat, ilmu yang kita masih ingat, ilmu yang kita boleh put into practice, itu ilmu yang bermanfaat. Okay? Dan tak semua ilmu yang kita belajar akan jadi ilmu yang bermanfaat. Saya ulang sekali lagi. Dengar sini. Tak semua ilmu yang kita belajar akan jadi ilmu yang bermanfaat. So, bilakah ilmu akan jadi ilmu yang bermanfaat, yang mana kita boleh ingat, dan kemudian kita boleh praktis, kita bahkan boleh share, itu ilmu yang bermanfaat. Dan bila pula ilmu tu tak menjadi manfaat, itu jam kita belajar, itu jam juga kita lupa, dan kalau dah lupa nak praktis benda, habis macam tu, tunggu next week lagi, next coming extraction, duduklah lagi, kemudian berubah, habis ke situ, habislah segala-galanya. Itu ilmu yang tak bermanfaat. Siapa nak tahu? Macam mana nak dapatkan ilmu yang kita belajar jadi bermanfaat? Siapa nak tahu? Cuba respon sikit, tengok dekat ini. Saya nak tengok dekat skrin. Berapa yang nak respon? Saya nak tengok apa respon. Yes, I want to see your response. Siapa nak tahu macam mana ilmu itu boleh jadi ilmu yang bermanfaat? Jangan malas. Kalau awak malas, tak nak respon, saya tak akan share. Awak respon, saya share. Saya nak tengok dekat skrin. Okay? Siapa yang nak respon? Siapa yang nak saya share macam mana kita nak jadikan ilmu itu bermanfaat? I want to see. Yes, I want to see. I want to see.
Saya cuma nampak satu, cuma nampak dua. Berarti banyak yang tak nak ni. Kalau tak nak, you don't waste my time, I don't waste your time, right? Right? Kalau awak tak nak, saya tak ada rugi benda. Okay, I want to sing. Saya nak tengok. This is where kita punya interaction. Awak punya tanggungjawab bukan just duduk aja tengok kat skrin tu. Saya sebelum saya nak share ni, saya ingin galakkan, especially kita yang ada dekat rumah, gunakan kita punya TV untuk manfaatkan ilmu aktiviti macam ni. Gunakan TV kita, jangan hanya tengok cerita Korea, cerita Hindustan, cerita Hollywood, cerita Bollywood, separuh bogel, semua bogel. Kita hanya jadikan TV untuk itu saja. Jadikan TV kita untuk manfaat ini sebab siapa yang subscribe ke atau yang gunakan platform YouTube anda boleh nampak saya punya screen ni semua dekat awak punya TV. Kalau TV awak 34 lah lebah muka saya. Kalau TV awak 40 inci lah awak tengok lebarnya muka saya ni. Kalau yang besar lagi lah. Kalau setakat tengok muka saya tak ada apa-apa. Tapi kalau awak tengok kat TV, kalau mata saya ada slide, ada paparan, you can see lebih terang, lebih jelas. Nak belajar ni pun jangan setakat orang kata melepaskan batuk di tangga lah, aku duduk ajalah. Kata ustaz kalau duduk pun dapat pahala. Duduk pun boleh dapat ini ganjaran. Alamak. Iyalah, tapi carilah, usahalah. Kemarin alhamdulillah Ustaz Muhammad Zuhal telah share macam mana kita nak gunakan TV kita. Sebab rata-rata TV sekarang semua adalah smart TV. Yang tak smart awak aje. TV tu bukan main smart lagi, smart damat lagi dia. Yang kita pula yang tak smart tapi hari-hari tengok TV tapi tak smart. TV sekarang semua ada internet. Selagi ada internet kita boleh masuk YouTube. Itu sebabnya saya katakan memang kalau nak pergi melalui FB memang susah. Tak ramai semua boleh masuk FB. Nak pakai komputer lah, pakai HP lah. Tapi yang senang YouTube. Itu sebab saya selalu galakkan subscribe ke saya punya channel. Tak pakai duit pun susah. Entah apa awak ni semua nak. Dan macam-macam kita buat, suruh subscribe saja pun awak susah nak buat. Kalau subscribe, apa saja kita punya, saya kalau ada apa-apa yang saya nak share, awak akan dapat dia punya alert. Ada notification. Dah susah-susah Ustaz Muhammad Zuhal bantu kita, ditunjukkan kepada kita step by step lagi. Alamak, apa lagi? Semua dah mudahkan, semua dah sediakan, nak macam mana lagi? Jadi kembali kepada apa yang saya katakan tadi, siapa nakkan ilmu ini yang dia belajar, tak kira belajar dengan siapa sekalipun, dengan saya ke, dengan Ustaz Muhammad Zuhal ke, Ustaz mana sekalipun, semua ilmu yang lepas kita belajar, kita akan dapatkan ilmu yang bermanfaat atau ilmu yang tak bermanfaat. Okay. Jadi saya ni pula, saya suka nak memberi sesuatu kepada orang yang mahu. Itu sebab saya suruh awak respon. Saya suka memberi kepada orang yang mahu. Orang yang tak nak tunjukkan muka sepatu dia tu. Okay? Kisah tak kisah, you want to give also okay, you don't want to give also okay, I never mind one. Engkau pergi jalan sudah. You want, you have to respond, tunjukkan minat. Dan saya akan share. Siapa ni cakap dengan saya, jangan marah Ustaz. Tak marah. Nanti marah kena jual. Tak marah. Jadi, alhamdulillah nampak ramai juga yang kata nak. Senang saja, kita nak ilmu kita jadi ilmu yang bermanfaat. Doa. Setiap kali habis
setiap kali habis kita belajar, doa, minta pada Allah, ya Allah, Engkau jadikanlah ilmu yang aku dapat pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat untuk diriku. Kalau bagi siapa yang dia nak ilmu untuk diri dia sajalah. Kalau dia nak untuk ilmu yang dia pelajari ini boleh dimanfaat kepada yang lain, dia akan kata, ya Allah, Engkau jadikanlah ilmu yang aku pelajari pada hari ini, pada ketika ini, ilmu yang bermanfaat untukku dan untuk orang yang lain. Ilmu yang dengannya aku dapat menambahkan imanku, ya Allah. Ilmu yang dengannya aku dapat menambahkan timbangan amalku, ya Allah. Doalah, atau gunakan apa dialog sajalah. Ini semua tak payah nak pergi terangkan pada kita. Oh, Ustaz nak macam mana? Apa nak cakap? Saya nak tulis ni. Alamak, makcik. Ini semua suara hati kita. Doa suara hati. Gunakan suara hati kita untuk berhubung dengan Allah. Minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ingat, doa. Nak ilmu bermanfaat, doa. Cakap sama Allah, minta kepada Allah, jadikan ilmu yang kita pelajari ilmu yang bermanfaat. Alright? Bagus? Nah, so kita sampai di sini saja. Ada apa-apa soalan tak nak tanya? Saya tengah tengok ni over screen ni. Yang last kali yang dekat dekat mana ni? Zainab Bahrum Amin kata dia. Yang dengan saya screen yang dekat sini, the last one is Muhammad Amin. Saya respon Ustaz, kata dia. Dekat sini Nur Hayati Abbas Umar, saya nak, kata dia. Yang terakhir Nur Yati Daud, ikutlah Ustaz, saya nak, kata dia. Jadi ada persoalan? Okey tak kita belajar macam ni? Itu yang saya katakan, jangan mengeluh. Jangan mengeluh kita tak dapat pergi masjid dah, apalah. Selalu lihat apa yang kita ada. Jangan lihat apa yang kita tak ada. Kita tak dapat pergi masjid, tapi kita boleh kat rumah, kita boleh belajar. Ini pun satu nikmat daripada Allah. Kita bersyukur. Kita bersyukur, Allah tambah lagi. Mungkin lepas ni untuk macam-macam cara kita boleh dapatkan ilmu. Jadi kita nak bersyukur, banyak mengeluh. Apa yang kita belajar sekarang pun belum tentu. Mungkin minggu depan TV kita rosak. Handphone kita rosak. Itu mana tahu. Nikmat yang Allah nak tarik balik kalau kita tak bersyukur. Jadi bersyukur, insya-Allah Allah akan tambah lagi. Okey? Jadi kalau tak ada apa-apa, sebelum saya memberi salam, berarti akhirnya majlis ilmu ini. Ini kesempatan hanya akan diperoleh oleh siapa yang hadir dalam majlis ilmu ini. Sebelum saya mengakhiri, saya akan beri anda kesempatan untuk berdoa. Masih ingat lagi? Doa orang yang dalam majlis ilmu bagaikan doa orang yang berada dalam taman syurga. Keistimewaan orang yang berada dalam taman syurga, apa saja dia doa akan dikabulkan. Ini insya-Allah Ustaz Muhammad Zuhal pun ada dengan saya. Kita ni katanya alhamdulillah kelas ditutup, tapi kelas online sama ada, bahkan macam buffet katanya, boleh pilih-pilih. Betul, boleh pilih-pilih. Bukan saya saja yang ada kelas online ni, Ustaz Zuhal pun ada bimbingan membaca Al-Quran hampir setiap hari. Cari Ustaz Muhammad Zuhal, YouTube ada, FB ada. Dan juga ada mengikuti pelajaran tafsir. Begitu juga dengan asatiza-asatiza yang lain. Tinggal kita pilih, kata Ustaz Zuhal, macam buffet. Boleh pilih tu, boleh pilih ni pun. Ada orang pun susah juga. Apalah kita nak kata. Okay. Saya akan kasih awak 2 minit sebelum saya tutup untuk berdoa. Minta apa yang kita nak minta. Kalau saya yang doakan untuk awak, saya sampaikan apa yang mungkin secara umum, tapi awak sendiri punya hajat tak sama. Saya tak tahu. Awak hubung dengan Allah ketika ini. Allah janjikan nak kabulkan doa awak dan ada malaikat yang akan mengaminkan awak. Silakan, 2 minit dari sekarang.
Baik, alhamdulillah, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Ampunkanlah segala kesalahan dan juga kesilapan kami ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, janganlah Engkau biarkan kami dalam kesesatan. Tunjukkanlah taufik dan hidayah-Mu kepada kami ya Allah. Jadikanlah hati-hati kami sentiasa cenderung kepada agama-Mu ya Allah. Jadikanlah hati-hati kami sentiasa cenderung kepada ilmu-Mu ya Allah. Bantuilah kami dengan menjadikan hati-hati kami sentiasa cenderung kepada majlis-majlis ilmu-Mu ya Allah. Dan jadikanlah semua majlis-majlis ilmu yang kami hadiri ya Allah menjadi majlis-majlis ilmu yang ilmunya bermanfaat untuk kami, bermanfaat untuk ahli keluarga kami, bermanfaat untuk dunia kami, bermanfaat untuk akhirat kami ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, berkatilah segala usaha kami ya Allah. Berkatilah majlis ilmu kami ini ya Allah. Berkatilah ilmu yang kami pelajari ya Allah. Berkatilah ahli keluarga kami ya Allah. Berkatilah anak-anak kami ya Allah. Berkatilah pekerjaan kami ya Allah. Dan berkatilah perniagaan kami ya Allah. Berkatilah rumah tangga kami ya Allah. Berkatilah hubungan kami antara sesama ahli keluarga ya Allah. Engkau tanamkanlah sifat kasih sayang di antara sesama kami ya Allah. Dan Engkau jauhkanlah dan Engkau buangkanlah sifat persekitaan, sifat-sifat kebencian, sifat-sifat bermusuhan di antara sesama kami ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, kabulkanlah semua permintaan kami ya Allah. Berikanlah kami semua kejayaan dunia dan akhirat ya Allah. Jadikan apa saja usaha-usaha kami, usaha-usaha yang menjadi, usaha-usaha yang Kau redai, usaha-usaha yang berkat, usaha-usaha yang berjaya untuk kami di dunia ini dan berjaya untuk kami di akhirat nanti ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, kalau ada di kalangan kami yang sakit maka Engkau sembuhkanlah ya Allah. Kalau ada di kalangan kami yang sedang menghadapi berbagai macam kesusahan, maka Engkau mudahkanlah segala urusan kami ya Allah. Kalau ada di kalangan kami yang punya masalah-masalah, maka Engkau huraikanlah ya Allah. Kalau ada di kalangan kami yang punya hajat, Engkau kabulkanlah segala permintaan-permintaan kami ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, terakhir doa kami untuk diri kami dan kedua ibu bapa kami yang telah banyak berjasa kepada kami ya Allah. Engkau ampunkanlah dosa-dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Engkau rahmatilah mereka, Engkau terangkanlah kubur-kubur mereka ya Allah. Janganlah Engkau azabkan mereka di dalam kubur-kubur mereka ya Allah. Engkau terangkanlah kubur-kubur mereka ya Allah. Engkau gantikanlah azab kubur ke atas mereka dengan nikmat-nikmat kubur-Mu dengan doa-doa kami ini ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami semua tidak pandai berdoa ya Allah. Berikanlah kepada kami segala kebaikan yang pernah diminta oleh Nabi-Mu dan kekasih-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Engkau jauhkan daripada kami segala apa yang diminta perlindungan oleh Nabi-Mu dan kekasih-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, seperti mana yang telah kami pelajari dalam ilmu pada hari ini, maka Engkau terangkanlah kubur kami nanti ya Allah. Engkau luaskanlah kubur kami nanti ya Allah. Engkau jadikanlah segala amalan-amalan kami sebagai teman yang baik untuk kami di akhirat nanti ya Allah. Kau permudahkanlah segala urusan kami di kubur nanti ya Allah, dan Kau permudahkanlah segala urusan kami di akhirat ya Allah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa nusalli wa nusallim ala nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum. Hingga kita ketemu lagi insya-Allah pada hari Selasa. Nanti saya akan umumkan sebelumnya apa pelajaran yang kita akan pelajari insya-Allah. Dan jangan lupa sekali lagi saya katakan, tak minta apa-apa, tak minta duit, tak minta apa. Untuk kemudahan anda sendiri, subscribe ke saya punya YouTube channel ya, untuk memudahkan kita untuk mendapatkan perkongsian ilmu yang lain. Okay. So sampai kita ketemu lagi. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hingga kita ketemu lagi. Sekian.